sebagai seorang yang lemah dan masih kurang faham tentang green building ini, saya cuma nak nampak yang green building ini hanya untuk kita tutup atau cover balik masalah yang kita buat sepanjang bangunan itu dibina, digunakan dan akhirnya dirobohkan. Sekian soalan saya. Pinta dan dia kata maaf, dipinta jika terkasar bahasa. Ini pelajar kita semester 4. Apa yang saya boleh concludekan pada soalan dia ni, kita bercakap tadi daripada talk Cik Tibri pasal greenhouse JSG, daripada climate change, dan kenapa green building yang menjadi salah satu inisiatif untuk kita cover up semua. Kenapa kita tak pergi kepada perkara-perkara yang lain? Saya silakan pada siapa-siapa panel. Mungkin saya ambil soalan ni. Awak saya Tuan Moderator. Silakan. Okey, bila kita berbincang tentang sustainable development, kita kena ambil kira yang kita perlu dapatkan balance antara keperluan dan juga alam sekitar. Of course, kalau kita nak bercakap tentang soal alam sekitar ni, perkara yang paling baik adalah kita tak disrupt langsung. Maksudnya kita stay where we are. I mean tidak kacau langsung alam sekitar ni. Tapi kita kena ingat yang populasi manusia ni berkembang. Okay? In fact exponentially. Okay? Sebab itulah kalau adik-adik pernah tengok cerita Avengers, Thanos ni dia snap sebab apa? Sebab apa Thanos snap? Sebab hapuskan population. Betul. Concern Thanos ni samalah juga dengan sustainable development ni. I mean population growth. Sebab population growth ni dia exponential. Dan bila population ni sangat banyak, dia boleh menyebabkan impact yang sangat besar kepada alam sekitar. So cara Thanos ni saya kira sangat drastik lah. Dia kata kalau dia tak buat apa-apa, lama kelamaan dunia ni akan terhapus dengan sendiri. So dia ambil cara yang sangat drastik, dia kurangkan 50% of population supaya population ni boleh dikawal. Okay? Kalau pernah baca juga novel Dan Brown ada di sinema juga, The Lost Symbol, Da Vinci Code dan sebagainya. Salah satu cerita Dan Brown ni, kalau tak silap saya, tajuk tu adalah Angels and Demons. The Lost Symbol. Dalam movie ni, salah satu saintis watak dalam tu, dia keluarkan wabak, di mana dengan wabak ni separuh daripada manusia tidak boleh reproduce. So ideanya adalah population control jugalah. So bila kita bercakap tentang cara untuk kawal climate change dan sebagainya ni, kita nak dapatkan cara terbaik. Of course, cara Thanos snap tu tadi terlampau drastik. Cara menyebarkan wabak sehingga manusia tidak boleh reproduce ni pun sangat drastik kan. So tapi kita perlu juga address population growth ni akan berlaku, in fact exponentially. Okay? Tapi kita nak terus hidup dalam keadaan yang sustainable, more sustainable than before. Of course, bila ada population growth, kita perlukan rumah baru, kita perlukan keperluan asas yang baru, therefore akan banyak manufacturing yang berlaku dan sebagainya. So, caranya adalah dikala population growth ni terus berkembang, kita nak dapatkan cara yang paling efektif dan efisien untuk dikala population growth ni berkembang, kita boleh dalam masa yang sama menjaga alam sekitar dengan baik. Itulah idea of sustainable. We live today without compromising the needs of our future generation. Okay? So kalau mungkin yang saya dapat tangkap daripada soalan ni, kenapa kita fokus pada green building, kenapa kita tak jaga alam sekitar terus. So jaga alam sekitar tu betul, macam yang saya kongsikan tadi, implementasi kerajaan, polisi dan sebagainya memang akan terus menjaga alam sekitar untuk carbon sequestration dan sebagainya. Tapi dalam masa yang sama, dikala population ni terus berkembang, kita perlu juga untuk terus
satisfy our needs in terms of our livelihood. Kita perlukan rumah dan sebagainya, dan itulah sustainable development yang boleh dilakukan. So salah satunya macam yang saya kongsikan tadi, perspektifnya besar. Memang banyak polisi tentang alam sekitar, tentang green building, tentang cara kita hidup sehari-hari dan sebagainya. Ia merangkumi satu aspek yang keseluruhan, dan green building ini hanyalah salah satu daripadanya. Dan mengapa ianya adalah bidang yang diberi fokus yang lebih, kerana 40% of energy consumption terkait dengan green building, dengan pembinaan ini sendiri. Okay? So itulah kalau saya dapat lihat, kalau saya dapat jawab daripada perspektif keseluruhan, itulah sahabat saya Tuan Moderator. Ataupun ada apa-apa yang saya tertinggal? Baik, terima kasih banyak Cik Tibre. Saya kira satu soalan yang sangat komprehensif tetapi dijawab dengan sangat berstruktur, bermula daripada filosofi Thanos tu tadi, kan, bawaan dan jangan terpengaruh dengan teori apa kita panggil Illuminati ya. Tapi susunannya sangat cantik sehingga kepada betul population, dan population ini because of human being, dan kita akan ada satu perasaan nak hidup senang, nak duduk tempat selesa, dan for sure tak nak kita akan berasimilasi dengan alam sekitar. Kita perlu buka kawasan baru dan sebagainya. Jadi kita kena balance antara keperluan dan juga alam sekitar yang lain. Baik.